friends, apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru dari Lin's Kitchen. Hari ini Lina nak masak kari kambing. Yes, this is one of special dish dari Lin's Kitchen and then most favorite. Okay, most favorite masakan juga for my family members. Okay, kari kambing. Nak tahu resepi dia? You all kena watch I punya video sampai end. Okay, sampai akhir video ni baru you boleh dapat full and exact resepi ya. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share video saya dengan kawan-kawan anda semua. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk memasak kari kambing. Jom. Okey kawan-kawan, di sini Lina ambil isi kambing, okey, yang ni boneless mutton ya, boneless. Okey, lebih kurang 1 kg. Dah cuci bersih. Sebelum ini Lina pernah tunjuk dekat anda semua macam mana kita nak cuci bersih daging kambing. Okey, kalau nak tahu tips tu jangan lupa untuk klik link di atas ini ya, untuk dapatkan cara macam mana kita nak bersihkan isi kambing ni. Okey, kambing ni kita nak masak dalam pressure cooker. Okey, kita kena masak dia dalam pressure cooker bersama dengan air dan juga ginger garlic paste. Okey, ginger garlic paste lebih kurang 1,5 tablespoon, itu je. Nanti kita masuk dalam pressure cooker. Okey, di sini Lina ambil 2 biji bawang merah yang medium size saja ya. And then 2 biji cili hijau dan juga buah gajus. Yang ni kita kena kisar. Okey, kisar asin. Santan Lina di sini ambil santan lebih kurang 200 ml ya, ataupun RM3 santan ke RM2 santan pun dah cukup. And then bahan-bahan masa kita nak tumis, kita perlukan bawang merah, tomato 1 biji, ubi kentang Lina ambil 3, daun pandan yang dah disimpul, and then kita perlukan garam, ginger garlic paste. Serbuk yang Lina nak masukkan hari ini ialah serbuk kari ayam ataupun serbuk daging ya, and then serbuk cili. Okey, di sini Lina ambil kayu manis, and then buah pelaga, bunga lawang dan juga bay leaf ya, 1. So yang ni kayu manis 1 batang dah cukup dah, and then 4 buah pelaga dan bunga lawang lebih kurang 3. Yang ni semua kita kena masukkan masa kita nak menumis. Okey, first kita masakkan daging ni dalam pressure cooker dulu ya. Okey, lepas dah cuci bersih daging, kita kena letak dalam besen yang berlubang supaya dia punya air yang berlebihan semua keluar. Okey, macam ni. Okey, kita kena masukkan air ikut ngam-ngam, ikut paras daging ya. Jangan masuk terlebih sebab daging pun nanti bila masa dia nak masak tu dia akan keluarkan air. So di sini Lina masukkan ginger garlic paste. Dan kita masukkan sedikit garam.
Okey, sementara kita menunggu daging memasak, kita boleh prepare other ingredient semua ya. Good. Okey, bahan-bahan ini kita kisar dulu ya. Okey kawan-kawan, hari ni Lina nak masak kari dengan menggunakan clay pot. Okey, bila kita masak dalam clay pot memang kari tu pun sedap. Dan lagi satu, Lina nak masak dengan menggunakan pure coconut oil. Okey, yang ni minyak kelapa yang tulen. Kita masukkan minyak. Okey, minyak dah panas, kita boleh masukkan 3 sekawan ni. Dan bay leaf. Dan kita masukkan daun pandan. Dan kita masukkan bawang merah ya. Okey. Once bawang dah jadi golden brown, kita masukkan tomato. Wangi. Dan ubi kentang. Daging yang kita masak dalam pressure cooker, kita simpan ya. Lina tutup selepas 12 whistle. Okey. Sekarang kita masukkan bahan yang kita kisar ya. Okey, daging yang kita masak dalam pressure cooker, you check and see ya. Lepas 12 whistle dia masih keras, kita kena masak balik. Okey, so Lina test dia memang dia keras lagi. So Lina nak masak lagi 3 whistle ya. Okey kawan-kawan, sekarang Lina nak masukkan kambing yang dah masak ya dalam periuk. Okey, let's say you nampak terlalu banyak lapisan minyak atas tu, buang sikit ya, jangan masukkan semua lemak-lemak tu. Kali ni masa kita nak cuci tadi, kita dah buang je yang lemak-lemak tu, dah buang. That's why I punya daging tadi lepas dah rebus, dia tak berminyak sangat. Okey, kita masukkan dalam periuk.
Tadi Lina lupa nak cakap, kita kena masukkan susu masam ya, susu masam. Okey, curd. Lebih kurang yogurt ni lebih kurang 2 tablespoon dah cukup. And then finally masa kita nak masukkan sebelum kita masukkan daun bawang, daun ketumbar, kita masukkan jus limau kasturi. Di sini Lina ambil jus tu 2 biji buah jus limau kasturi. Okay, Lina nak masukkan yogurt. Yang ni homemade yogurt. Kita beli dari pasar. Tengok dulu ya, potato dah masak penuh ke tak. Tak lembut. Sekarang kita boleh masukkan serbuk kari. Lina masukkan 7 tablespoon ya. And then serbuk cili lebih kurang setengah sudu makan. Okey, kita masukkan garam ya. Kalau you rasa kari terlalu pekat, boleh tambahkan sedikit air. Memang kat rumah kita, masakan kita semua pekat-pekat, not so watery. Okey, sekarang kita boleh masukkan santan ya. Dan jus limau. Ini nak masuk sikit dulu. Kita rasa dulu ya. Kalau ada masam, terlebih masam tu jangan masukkan lebih. Sebab kita masuk yogurt sekali kan. Kita rasa dulu. Okey. Dah cukup dah. Okey. Sekarang Lina nak masukkan daun bawang dan daun ketumbar ya. Okey, tengok sini. Once dia punya lapisan atas kita nampak pecahan minyak macam ni, consider dah okey dah. Okey. Sekarang tengok kari kita pun pekat, berkrim. Okey, begitu je lah cara-cara untuk memasak kari kambing dari Lim's Kitchen. Dish-dish ni, masakan ini semua kita boleh buat bila musim perayaan. Okey. Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba dan jangan lupa untuk komen below. Okey. Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.